Hai, assalamualaikum. Bagi hari ni ada dua biji kereta nak tukar cermin depan sekali jalan guys. G-Wagon dengan GTS. Dulu G-Wagon ni apa barang kuat. Aku rasa korang dah tahu lah ni kereta siapa eh. Nak tengok? Mari. G-Wagon ni last year barang tukar guys. Nampak macam mana kita nak tahu kedai tu pandai pasang atau tak? Tengok. Contoh, tahun lepas buat dengan barang. Bila buka cermin, gam dah kering, nampak ah. Gam dah jadi macam ni. Ha, dari situ kau boleh menilai kerja. Kalau dah buka gam macam ular, kau apa faham sendiri lah. Cantik guys. Keliling. Ha, so bila owner happy, owner panggil lagi. Eh, dua biji pula nak tukar kat ni jalan. Bagi. Lepas tukar cermin kereta, apa yang korang kena buat? Ni, buat macam kat dalam ni. Mari tengok. Tarik kulit bumbung, tangan dan barang. Made in wrong. Tengok gam tu macam mana dia duduk. Setiap kereta dia ada diameter dia, berapa tinggi, berapa rendah. Lebar. So korang yang mana baru lepas tukar cermin kereta, dekat kedai lagi, kereta belum keluar lagi daripada kedai, buat macam ni. Ha guys, macam nak lebih info berkenaan cermin kereta, like, follow, komen, share sekarang. Bagi.